Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Selamat kita bergabung kembali di Pusat Operasi Halakah dan saya siarawan anda Haji Amanul Selaman akan bersama dengan dua lagi sahabat kita di Halakah untuk memberikan, membawakan dan mengupas satu lagi topik yang akan kita bahaskan pada petang ini insya-Allah. Dan mudah-mudahan kita akan terus sentiasa berada di dalam peningkatan iman dan takwa kita terhadap Allah SWT. Di samping ujian yang kita lalui dalam kehidupan ini, memperteguhkan lagi, memperkuatkan lagi keimanan kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Baik, penonton yang dimuliakan, masih ingatkah lagi kita kepada peristiwa ataupun sirah yang berlaku kepada Nabi Yunus alaihissalam? Nah, pada petang ini kita akan mempelajari satu lagi pembelajaran yang sangat menarik apabila kita membicarakan tentang kisah Nabi Yunus alaihissalam. I prove that Allah is God because Allah has power of all things. Dan kita ucapkan selamat datang kepada yang berbahagia Datuk Dr. Daniel Zainal Abidin. Assalamualaikum Datuk. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh, Haji. Ya, selaku bintang ilmuwan kita dan juga kepada yang berbahagia Ustaz Muhammad Zarifi Muhammad Daud. Assalamualaikum Ustaz. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh, Haji. Ustaz selaku kru analisis dan juga indikator kita yang akan memberikan imbangan kepada perbincangan kita insya-Allah pada petang ini. Baik, penonton yang dimuliakan, sirah ini merupakan sirah yang sangat menarik untuk kita renung dan kita angkat sebagai satu pembelajaran dalam konteks ruang lingkup pembelajaran kita di halakah ini. Dan pada petang ini kita akan bercakap tentang satu topik yang kita namakan sebagai ibrah seorang Nabi. Dan apakah yang dikatakan ibrah dan bagaimanakah yang dikatakan pengajaran yang diperoleh daripada seorang Nabi yang sangat hebat, yang diuji dalam momen yang sangat indah, yang disebut sebagai ujiannya dalam 3 kegelapan. Satu topik yang sangat penting untuk kita, mudah-mudahan daripada intipati penceritaan dan juga daripada perbincangan kita pada petang ini akan memberikan kita inspirasi dan juga motivasi untuk kita sisipkan dalam kehidupan kita. Baik, penonton yang dimuliakan, kita mulakan dengan yang berbahagia Ustaz Muhammad Zarifi Muhammad Daud. Kita dengarkan dulu ayat Al-Quran yang akan dibawakan oleh beliau. Silakan Ustaz. Tuan Haji, Datuk Doktor, para penonton dirahmati Allah. Bahtera perbincangan kita pada episod kali ini, kita nak mengangkat satu surah yang menceritakan secara khusus tentang peristiwa kisah Nabi Yunus alaihissalatu wassalam. Surah Al-Anbiya ayat 87 dan ayat 88, firman Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Wa dhannuni idh dhahaba mughadiban fadhanna an lan naqdira alayhi فنادى في الظلمات أن لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين فاستجبنا له ونجيناه من الغم وكذلك ننجي المؤمنين. Mafhumnya, dan sebutkanlah peristiwa Dhunnun, yakni Yunus alaihissalatu wassalam, ketika dia pergi meninggalkan kaumnya dalam keadaan marah, yang menyebabkan dia menyangka bahawa kami tidak akan mengenakannya kesusahan atau cubaan,
setelah berlaku kepadanya apa yang berlaku, maka dia pun menyeru dalam keadaan gelap gelita dengan berkata, sesungguhnya tiada Tuhan yang dapat menolong melainkan Engkau, ya Allah. Maha suci Engkau daripada melakukan aniaya. Tolongkanlah daku. Sesungguhnya aku adalah dari orang-orang yang menganiaya diriku sendiri. Maka kami kabulkan permohonan doanya dan kami selamatkan dia dari kesusahan dan yang menyelubunginya. Dan sebagaimana kami menyelamatkannya, kami akan selamatkan orang-orang yang beriman, yakni ketika mereka merayu kepada kami. Terima kasih yang berbahagia Ustaz Muhammad Zarifi Muhammad Daud di atas ayat yang telah pun dibacakan itu tadi. Dan ayat yang dibacakan itu tadi merupakan kunci intipati kepada perbincangan yang akan kita rungkai pada petang ini. Tentulah ianya merupakan satu perkara yang sangat menarik. Ditambah lagi dengan apa yang telah pun diperjelaskan oleh Allah Subhanahu Wa Taala tadi dalam Kitabullah, bagaimana kisah orang-orang yang beriman walaupun diuji dalam keadaan yang penuh dengan kegetiran, namun akhirnya Allah selamatkan ia daripada segala mara bahaya. Baik, Dr. Daniel. Saya Tuan Haji. Kita akan memulakan rungkai perbincangan kita pada petang ini. Dan sebagai imbas kembali, flashback barangkali ada di kalangan para penonton kita yang ingat-ingat lupa tentang sirah agung yang disampaikan oleh yang berbahagia Ustaz Ahmad Zarifi tadi. Mungkin dapat Dr. Daniel perjelaskan semula sebahagian daripada kisah Nabi Yunus AS untuk kita pelajari. Silakan Doktor. Terima kasih yang saya muliakan Tuan Haji, Ustaz Muhammad Zarifi, tuan-tuan dan puan-puan yang dihormati lagi dimuliakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Kita berbicara tentang Nabi Allah Yunus alaihi salatu wassalam. Saya suka merujuk pada surah tadi, surah Al-Anbiya, iaitu surah nombor 21 yang telah dibacakan tadi, dan juga merujuk pada surah Yunus, surah nombor 10 ayat 98, dan juga saya nak merujuk pada surah As-Saffat, surah nombor 37 ayat 139 hingga ke ayat 148. Dari ayat-ayat dan surah-surah tadi gambarannya agak jelas. Maka Nabi Allah Yunus AS Allah umpamakan sebagai kawan ikan nun. Dan ikan nun ini ikan. Berdasarkan surah As-Saffat, Allah juga mengatakan Dhannun ini dia berkait dengan Hud. Hud ni ikan. Dan Hamka mengatakan ikan nun ini dia seumpama ikan paus yang besar. Maka Nabi Allah Yunus AS berdakwah di satu kawasan daerah yang dipanggil Ninive. Ninive ini pada hari ini berada di wilayah Iraq, lebih kurang begitu. Dan baginda hidup lebih kurang 800 tahun sebelum Nabi Isa AS. Maka berdakwah kepada umat baginda di kota Ninive, tapi umatnya penyembah berhala menolak, menderhakai. Maka baginda pun rasa terkilan dan terus meninggalkan mereka. Dalam ayat yang Ustaz Zarifi bacakan tadi, Allah sebutkan bahawa baginda mughadiban. Baginda meninggalkan mereka dalam keadaan mughadiban, marah dengan perangai mereka. Dan kemudian dalam surah As-Saffat diceritakan Allah bahawa baginda pun sampai di tepi laut dan akhirnya menaiki sebuah kapal yang masyhun, yang muatannya sudah berat. Dan akhirnya undi dibuat. Dalam kitab tafsir ada beberapa perincian. Dikatakan dibuat undian 3 kali, tapi Quran tak sebut tentang itu. Cuma disebut pengundian dibuat dan akhirnya Nabi Allah Yunus terpaksa terjun ke laut. Selepas baginda terjun ke laut, ditelan oleh ikan yang kita sebutkan tadi, ikan nun tadi. Ditelan. Dan ketika berada dalam kegelapan, Allah sebut sebagai kegelapan dalam bentuk jamak plural. Setengah kitab tafsir mengatakan kegelapan ini bermaksud kegelapan dalam perut, kegelapan dalam laut dan kegelapan di waktu malam. 3 kegelapan, tak salah.
cuba memahami ayat Quran. Dan ketika dalam perut ikan itulah Nabi Allah Yunus tak putus-putus bertasbih kepada Allah. Dan Quran menyebutkan isi tasbih itu yang Ustaz bacakan tadi. La ilaha illa anta subhanak inni kuntu minaz zalimin. Sudah pun diterjemahkan tadi. Disebutkan begitu. Maksudnya Allah Esa, tak ada Tuhan melainkan Allah, dan Maha suci kamu ya Allah. Saya ini zalim dengan apa yang telah saya buat. Kesannya Quran sebutkan tadi, Allah keluarkan baginda minal gham. Allah keluarkan baginda kesan dari tasbih itu daripada gham. Gham ini penderitaan, kesusahan. Sebab itu akhirnya dia menjadi satu sunnah bagi kita. Berdasarkan hadis Tirmizi yang dihasankan Albani, menjadi satu sunnah pada kita. Bila kita ada problem, ada masalah, dan kita baca doa tasbih ini dengan harapan Allah keluarkan kita daripada gham, daripada apa-apa penderitaan yang kita hadapi, kita bacanya dengan penuh khusyuk, ikhlas, penuh kefahaman, insya-Allah, kata Nabi SAW, akan Allah makbulkan harapan kita dan kita akan keluar daripada masalah kita. Begitulah kisahnya tentang Nabi Allah Yunus yang meninggalkan kaumnya, ditelan oleh ikan, seumpama ikan paus. Orang bertanya, berapa hari Nabi Yunus ada dalam perut ikan? Ada dalam kitab tafsir, perbincangannya panjang. Ada kata 40 hari. Imam Qatadah kata 3 hari. Imam Mujahid melaporkan daripada Asy-Sya'bi yang mengatakan tak sampai sehari pun. Ditelan pagi, petang dimuntahkan. Jadi pelbagai pandangan. Maka tak perlulah kita rigid mengatakan mana boleh, mesti 40 hari. Nak tekankan juga nombor 40 itu. Tak penting. Yang penting ialah pengajarannya. Akhirnya dengan berkat tasbih, Allah redha, maka dimuntahkan Nabi Yunus oleh ikan itu. Dan baginda berada di sebuah tempat yang gersang, dan Allah wujudkan di situ buah labu, pohon labu, dan baginda pun menjamah buahnya dan sihat, dan baginda pun kembali berdakwah di kota Ninive. Semua beriman, yang kata Allah jumlah mereka di kota itu 100,000 lebih. Jadi iktibar kita bincangkan kemudian, kita hanya bicarakan secara, orang kata secara umumnya, kisah Nabi Yunus Rasulullah alaihi salatu wassalam, Tu Haji. Ya, terima kasih Dr. Daniel. Satu kupasan dan juga penceritaan flashback imbas kembali yang sangat menarik dan penting tentang apa yang telah pun berlaku ribuan tahun dulu kepada Nabi Yunus alaihissalam. Mungkin dapat Dr. Daniel berikan, sebab apabila kita bercakap tentang ikan ini, Ya. Juga tidak terlepas daripada permatian sains. Ya. Dan apakah ikan nun ini sama jenis daripada ikan paus? Ya. Dan mungkin dapat Dr. Daniel jelaskan, kalau dari segi penemuan sains, berapakah ikan paus yang terbesar yang pernah ditemui oleh sains moden pada hari ini? Silakan. Tu Haji, menarik soalan ini. Ya. Saya suka dengan tafsir Al-Azhar oleh Hamka yang mengatakan ikan nun ini boleh dikatakan sebagai ikan paus yang boleh menelan manusia. Mari kita bercakap sedikit tentang sains. Sains yang ada perkaitannya dengan kajian berkaitan ikan-ikan yang besar. Whale, ikan paus ini memang jenis ikan yang besar-besar belaka. Dan yang paling besar diistilahkan, dinamakan sebagai blue whale, ikan paus biru yang panjangnya boleh sampai kepada 30 meter. Artinya jika bas sekolah yang paling panjang, 3 bas sekolah. Begitu lebih kurang untuk kefahaman kita. Beratnya jangan tanyalah. Jadi ikan paus ini secara umumnya, tambahan blue whale, begitu besar sekali. Tapi saintis mengatakan ikan paus, termasuk ikan paus biru ini, blue whale, tidak boleh menelan manusia. Tidak boleh menelan manusia walaupun dia besar. Sebab apa?
Sebab Allah jadikan dia punya throat, kerongkongnya itu kecil. Dia mampu menelan tapi ikan-ikannya kecil, begitu saja makanan dia. Tapi manusia, Allahu Rabbi, dia tak mampu menelan sebab kerongkong dia amat kecil. Tapi saintis menambah. Kenyataan tadi bukan titik, ada koma. Saintis menambah, kecuali satu jenis ikan paus. Ikan paus ini boleh menelan manusia. Dan dia dipanggil sebagai sperm whale. SPERM, sperm whale, ikan paus sperm. Dia besar juga, boleh sampai kepada panjang lebih kurang 20 meter lebih dan kerongkongnya Allah jadikan besar. Dan jika ditakdirkan ada seekor ikan paus yang boleh menelan manusia masuk dalam perutnya, kata saintis, inilah ikannya, sperm whale. Jadi tidak mustahil. Kita cuma bincang di sudut sains. Kita tak mengatakan, inilah ikannya, kita pun ambil gambar. Ikan inilah. Jangan sesiapa pun memandai-mandai seperti itu. Al-Quran bercakap dalam bentuk yang benar, tapi ada benda yang Al-Quran tak khususkan. Jangan fokus sangat pada benda seperti itu. Sebagaimana jangan fokus tentang Nabi Allah Musa yang berkaitan dengan tongkat. Nabi Allah Musa membawa tongkat. Tongkat dibalingnya bertukar jadi ular. Kita fokus pada tongkat. Padahal sepatutnya fokus keutamaannya bukan tongkat. Sama juga dengan ikan. Cuma kita ambil iktibar. Kalau ada orang non-Muslim mengatakan, geli hati sungguhlah you all. You all punya Quran cerita ada ikan yang boleh telan manusia. Kita kata dari segi sains pun boleh terima. Sperm whale boleh telan manusia. Apa peliknya Nabi Allah Yunus ditelan oleh ikan paus. Sains pun boleh menerima sperm whale boleh swallow human beings. Why the fuss? Itu saja hujah kita. Kalau itu pendapat itu nampak munasabah sangatlah. InsyaAllah. Tu Haji, insyaAllah. Baik, terima kasih Dr. Daniel di atas penambahan hujah yang dikaitkan dengan fakta sains seperti tadi. Dan memang bukan sesuatu yang mustahil untuk ikan nun ataupun keluarga daripada keluarga paus ini. Dan kalau kita lihat seperti yang Dr. Daniel katakan tadi, memang paus mampu menelan manusia. Jadi ini merupakan satu fakta yang perlu kita akui. Namun berhati-hati dengan apa yang kita pegang itu sekurang-kurangnya. Seperti yang Dr. Daniel katakan tadi, bukanlah tujuan kita untuk mengatakan ikan inilah yang menelannya. Itu bukanlah tujuan kepada perbincangan, tetapi kita untuk mengambil iktibar, pengajaran dari apa yang berlaku dalam ibrah seorang Nabi. Baik, kita nak pergi kepada yang berbahagia Ustaz Muhammad Zulfi. Tadi telah pun diperjelaskan di antara sirah tersebut yang berlaku dan juga fakta sains. Ini satu benda yang sangat menarik sama sekali. Baik, mungkin apa yang perlu dipelajari oleh umat Islam, kalau kita lihat kadang-kadang di antara sains dengan agama itu, agama dengan sains, ia seolah-olah terpisah. Sedangkan ianya masih boleh digunakan untuk memperkukuhkan keimanan kita. Jadi dalam konteks penceritaan Nabi Yunus AS dan ikan paus yang menelan itu, mungkin pada pandangan seseorang mungkin ini agak payah untuk diterima, tetapi bagaimana menjadikan sains sebagai satu pengukuhan dalam mempertingkatkan keyakinan kita dalam agama kita. Silakan. Benar Tuan Haji, saya tertarik sekali bila Datuk Doktor memberikan penjelasan kepada kita para penonton. Bagaimana satu perumpamaan Allah Azza wa Jalla memberikan faham kepada kita, inilah yang Allah Azza wa Jalla telah menguji dan Allah mendidik Nabi Allah Yunus alaihissalam dengan kisah ditelan oleh ikan nun ini. Baik, para penonton, saya nak tarik perhatian. Kalau kita lihat dalam surah As-Saffat ayat 142. Faltaqamahul hut wa huwa mulim. Kita ambil perkataan faltaqamahu, iltaqama. Ditelan Nabi Yunus dalam ikan nun itu, iltaqama ini bermaksud seperti kita mengambil air masuk ke dalam mulut kita berkumur-kumur ketika wuduk itu. Para ulama tafsir mengatakan, ini kita dapat saksikan bagaimana Allah muliakan Nabi Yunus. Maksudnya setelah Nabi Yunus terjun ataupun diturunkan daripada kapal itu, tak sempat
tubuh Nabi Yunus yang mulia itu mencecah ke laut, terus ditelan oleh ikan nun ini. Satu. Yang kedua, tubuh badan Nabi Yunus yang mulia itu tidak dikunyah-kunyah oleh oleh ikan nun ini. Dua. Dan yang ketiga, tulang belulang tubuh Nabi Yunus yang mulia itu tidak dipatah-patahkan oleh ikan nun ini. Ini Allah memuliakan Nabi Yunus alaihissalam dalam keadaan Allah mendidik Nabi Yunus ketika mana dalam ayat surah Al-Anbiya tadi saling berkaitan. Allah didik kerana apa? Kerana Nabi Yunus meninggalkan kaumnya dalam keadaan marah setelah lama Nabi Yunus berdakwah. Kaumnya itu masih tak nak ikut dakwah, masih tak nak ikut apa yang telah disebutkan oleh Nabi Yunus alaihissalam. Baik, para penonton, seperti yang Datuk Doktor sebut tadi dalam surah As-Saffat juga, Allah Azza wa Jalla menyatakan jumlah pengikut Nabi Yunus yang pada awalnya tak beriman tetapi akhirnya beriman, jumlahnya ialah dalam Al-Quran secara spesifik Allah nyatakan 100,000 dan lebih. Satu-satunya umat yang Allah sebut jumlahnya secara spesifik ialah umat Nabi Yunus alaihissalam. Para penonton, Al-Imam Asy-Sya'rawi ketika membahaskan ayat ini, beliau kata, jangan lihat pada angka 100,000 lebih itu, tetapi tengok kepada aspek kinayah ataupun kiasan yang Allah nak nyatakan ramainya jumlah pengikut Nabi Allah Yunus alaihissalam. Para penonton, 100,000 lebih pengikut. Kalau stadium di Malaysia, stadium mana? Stadium Nasional Bukit Jalil. Itulah perumpamaannya besarnya, ramainya pengikut Nabi Allah Yunus alaihissalam. Pelajaran yang pertama, para penonton, sebagai pendakwah, jangan kita letih dalam mengerja dan mengusahakan usaha-usaha dakwah. Allah tidak tanya natijah, Allah tidak lihat natijahnya, tapi Allah nak lihat sejauh mana usaha yang kita lakukan. Para pendakwah yang berdakwah di perkampungan orang asli, para pendakwah yang berdakwah di belantara, para pendakwah yang turun ke masyarakat, terus menerus berterusanlah dalam berdakwah. Jangan letih. Kerana apa? Ini yang telah dicontohkan, yang telah diterbiahkan oleh Allah Azza wa Jalla. Para penonton, akhirnya rupa-rupanya kisah Nabi Yunus ini Allah Azza wa Jalla simpulkan di mana? Dalam surah Al-Qalam. Pada ayat 48, rupa-rupanya kisah ini yang Allah mahukan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam baca dan faham. Apa kata Allah? Fasbir li hukmi rabbik wa la takun ka sahibil hut idh nada wa huwa makdhum. Allah menyatakan kepada Muhammad, jangan kamu tinggalkan penduduk kamu di Makkah, jangan kamu jadi seperti saudaramu Nabi Yunus yang ditelan oleh ikan nun. Motivasinya ialah kalimah sabar. Sabar, sabar inilah yang kita mahu angkat dalam jiwa dai pendakwah seantero dunia. Banyak pelajaran yang dapat kita kutip daripada apa yang berlaku kepada Nabi Yunus AS, dan Ustaz Muhammad Zarifi tadi telah pun memperjelaskan bahawa dalam kisah Nabi Yunus ini, ianya menjadi satu motivasi yang sangat besar kepada seluruh para pendakwah. Maknanya dalam berdakwah itu tidak boleh disusuli dengan rasa putus asa dan puas hati. Banyak di antara perkara-perkara yang harus terus dilakukan. Baik, Dr. Daniel. Ya, Tuan Haji. Kalau kita melakukan analisis yang lebih jauh lagi, kita akan melihat daripada kisah Nabi Yunus ini beberapa perkataan yang kita rasa merupakan satu perkara yang sangat penting untuk kita pelajari. Kita melihat nilai kepimpinan, kita melihat rasa kekecewaan, kita melihat kekuatan dalaman diri, ketabahan, kesedihan dalam perjuangan, dan kadang-kadang ianya disusuli dengan penyesalan dan taubat. Namun dalam konteks kehidupan masa kini, bagaimana cerita Nabi Yunus alaihissalam ini
dapat kita hubung kaitkan dengan kehidupan umat manusia pada hari ini, dengan masalah yang berlaku ke dalam diri mereka, dengan ujian yang sedang dilalui dalam kehidupan mereka kalau hendak dibandingkan dengan ujian yang dilalui oleh Nabi Yunus AS, di mana titik pertemuan pelajaran dan juga semangat yang boleh kita ambil daripada kisah Nabi Yunus. Terima kasih Tuan Haji. Yang pertama dalam konteks ibrah ialah dalam konteks peringatan bahawa Nabi Yunus AS meninggalkan tanggungjawab dakwah ke atas umat baginda, dan Allah memberi peringatan dan teguran dalam bentuk yang kita sebutkan tadi. Namun kita kena ingat, ia bukan pertanda Nabi Yunus melakukan dosa. Tidak. Nabi-nabi, rasul-rasul maksum. Ini sekadar suatu kelupaan. Sebab itu surah Al-Anbiya ayat 87 yang Ustaz bacakan tadi menyebutkan bahawa baginda lari meninggalkan dalam keadaan marah, dan baginda merasakan dari segi tafsirannya bukan suatu yang berat yang baginda lakukan, sebab baginda sudah berikhtiar, sudah berdakwah dengan bersungguh-sungguh, tapi umat baginda yang agak liat menerimanya. Jadi baginda merasakan sudah tak ada lagi jalan. Jadi baginda merasakan tak ada kesalahan yang besar. Jadi baginda tidak berdosa. Itu yang pertama. Yang keduanya, berdakwah kepada 100,000 orang plus. 100,000 orang lebih. Mengapa nak berdakwah? Itulah terma kalimat yang penting kalau kita nak mengubah masyarakat. Kalau kita nak melakukan transformasi pada masyarakat ke arah kebaikan, kalimat yang Islam utarakan ialah kalimat ledakkan dakwah. Itulah ledakan yang dibuat oleh rasul-rasul, termasuk Nabi Yunus AS, meledakkan dakwah. Ledakan dakwah insya-Allah mampu menghasilkan transformasi, dan bukan calang-calang transformasi ke arah kebaikan. Sebab itu ketika Nabi Allah Yunus meninggalkan dakwah, Allah menegur sehingga berlaku apa yang berlaku yang telah kita bicarakan tadi. Dan kalau kita kait dengan umat ini, termasuk kita, dalam surah Ali Imran ayat 110, Allah kata apa? Kuntum khaira ummatin uhrijat linnas. Umat ini Allah gelar sebagai umat terbaik yang Allah keluarkan bagi manusia. Tapi kata Umar Al-Khattab radhiyallahu an, umat terbaik menjadi terbaik jika 3 agenda yang Allah sebutkan dalam ayat ini dibuat. Apa dia? Kamu ajak pada ma'ruf, kamu cegah kemungkaran, dan beriman kepada Allah. Jadi apa yang rasul-rasul buat alaihi wassalatu wassalam dalam konteks dakwah, umat ini kena sambungkan itu. Baru kita layak digelar sebaik umat yang Allah keluarkan bagi manusia. Sehingga kan dalam surah Luqman, bila Luqman Allah ceritakan tentang pendidikan Luqman ke atas anak. Apa keistimewaan pendidikan Luqman Al-Hakim ke atas anak? Antaranya seperti yang disebutkan dalam surah Luqman ayat 17. Ya bunayya aqimis solah wa'mur bil ma'ruf wanha 'anil munkar wasbir 'ala ma asabak. Anak belum besar tapi dididik mengikut rel yang betul. Antaranya, wahai anak tersayang, tegakkan solat, penting. Ajak pada ma'ruf, cegah mungkar dan sabar. Ajak pada ma'ruf, cegah mungkar, dah ada dalam agenda pendidikan anak-anak. Itu peringatan untuk kita. Dakwah. Dan kita ulangi apa yang Ustaz Zarifi sebutkan tadi dengan sabar. Itu pertama. Yang berikutnya ialah, ya sebagai insan biasa, kita bukan rasul, kita terjatuh. Kadang-kala orang hantam kita, orang kata kita ni beginilah, macam-macam lah. Tambah kalau kita di peringkat yang tinggi sikit pangkatnya, lagi kuat orang hentam. Tambah dengan media sosial sekarang, netizen bukan main senang nak kutuk kita. Macam-macam dia label kita. Mestilah kita ni sebagai insan biasa terduduk juga, terasa tak mau nak makan lah. Padahal jamuan tu jamuan yang kita suka, lamb chop, tapi tak boleh makan sebab duk baca kutukan-kutukan. Masa itu
kenangilah kisah Nabi Yunus alaihi salatu wassalam dalam keadaan derita. Sebab itu saya suka sangat ayat Ustaz baca tadi, iaitu Al-Anbiya 88. Hujungnya cukup special. Hujungnya wa kadzalika nunjil mu'minin. Subhanallah, Allahu akbar. Demikian jugalah sebagaimana yang berlaku ke atas Nabi Yunus, yang Allah keluarkan daripada derita bila baca kalimat suci tadi, demikian jugalah yang akan berlaku. Kami akan berikan pertolongan, bantuan ke atas mukminin secara umumnya. Itu penting. Ketika derita, jangan pergi jambatan untuk terjun ke bawah. Ketika derita, jangan kutuk Allah, jangan marah orang itu, jangan marah orang ini. Ketika derita, jangan maki hamu, jangan cerca itu, jangan cerca ini. Ketika derita, dalam apa-apa derita sekalipun, ingatlah, la ilaha illa ant, subhanak, inni kuntu minaz zalimin. Kalau kita baca dengan penuh syahdu, penuh ikhlas, insya-Allah Allah akan keluarkan kita daripada penderitaan. Dan akhir sekali ialah ayat yang dibaca juga tadi dalam surah As-Saffat menyebutkan, kalau bukanlah Yunus dalam perut ikan itu dari kalangan orang yang bertasbih. Kalau bukan baginda ketika diuji dalam perut ikan itu bukan dari kalangan orang yang bertasbih, baginda akan duduk dalam perut ikan selama-lamanya. Benda sampai ingat Haji, orang bertanya kita kan, adakah itu bermaksud ikan paus ini tak mati-mati? Kita jawab senang berpandukan tafsir Al-Azhar oleh Hamka. Rumusannya, kalau Nabi Allah Yunus pun wafat, takkanlah ikan paus tak mati. Jadi pendek yang begitulah. Jadi itu sunnatul alam, sunnah alam. Yang hidup mati. Dan ada ulama tafsir mengatakan baginda bertasbih satu dalam perut ikan. Tapi ada ulama berkata baginda telah bertasbih sebelum masuk perut ikan. Sebab itu Allah tolong. Artinya sebelum diuji, baginda sentiasa beramal soleh, sentiasa solat, sentiasa ingat. Dan ketika diuji, terus ingat. Sebab itu Allah tolong. Ada setengah orang, ketika diuji baru ingat. Ini mungkin pengajaran untuk kita hari ini yang diuji dengan pelbagai ujian dan diuji juga dengan kesenangan yang menyebabkan kita lupa dan ingat Allah hanya masa susah. Semoga ada pengajaran. Tuan Haji, insya-Allah. Baik, terima kasih Dr. Daniel. Dr. Daniel, berdasarkan kajian sains, berapakah jangka hayat seekor ikan paus ini? Ikan paus yang besar ini, Tuan Haji, mengikut setengah kajian mengatakan umur ikan paus seperti umur manusia. Boleh pergi sampai umur 70 tahun, Haji. 70 tahun. Boleh sampai ke situ. Macam umur manusia lebih kurang juga. Ya. Dan Dr. Daniel bersetuju jika halakah mengambil ketetapan bahawa ikan Nun yang menelan Nabi Yunus AS itu sudah lama tiada di atas muka bumi ini. Kita kata memang tidak mustahil. Itulah sunnah Allah bagi makhluk Allah ini. Apabila kita bercakap tentang ibrah Nabi Yunus AS ini, kita akan bertemu dengan 3 kunci. Pertama, tentang Nabi Yunus AS berada di dalam 3 kegelapan. Saya minta supaya Dr. Daniel huraikan lagi tentang situasi 3 kegelapan tersebut yang barangkali apakah ianya merupakan satu perbandingan ataupun kiasan ataupun bagaimana yang sebenarnya yang harus kita fahami. Ya, Masya Allah Haji. Soalan yang berat ni. Ustaz Jarifi tolong saya. Kegelapan, Allah guna kalimat yang bermaksud jamak, plural. Zulumat. Kegelapan. Mengisyaratkannya bahawa ini ujian berat dan mengikut setengah kitab tafsir, saya merujuk pada tafsir Ibn Kathir, setengah ulama mentafsirkan kegelapan ini sebagai pertama, kegelapan dalam perut ikan. Yang kedua, kegelapan dalam bentuk berada dalam laut. Yang ketiga, kegelapan apatah lagi di waktu malam. Isyaratnya isyarat tentang apa? Isyaratnya isyarat tentang betapa penderitaan yang diterima oleh Nabi Yunus ketika itu penderitaan yang agak berat. Deritanya agak berat. Dan derita itu Allah sebutkan sebagai gham. Gham ni bahasa Arab secara umum penderitaan yang sungguh-sungguh, yang menekan jiwa. Dalam bahasa moden, very stressful. A very stressful situation. Begitu sekali.
duduk di perut ikan, tak nampak jalan keluar. Begitu lebih kurang. Kegelapan, tak nampak terowong untuk keluar. Di saat kita hidup, diuji, dan ketika diuji itu, kita tak nampak terowong keluar. Tak nampak langsung cahaya di hujung jalan. Tak nampak langsung. Begitu lebih kurang mafhumnya. Tiba-tiba Allah bagi jalan keluar. Syahdunya ketika itu. Nampak sikit cahaya, okey juga. Ini kegelapan terus. Tak ada nampak ruang untuk boleh selesai masalah. Kegelapan, berganda-ganda punya kegelapan. Tak ada cahaya langsung. Tak nampak langsung peluang untuk selamat. Tiba-tiba Allah selamatkan. Itulah kuasa Allah yang ketika dia menguji manusia, sehingga manusia rasa tak ada harapan, tapi sebenarnya ada harapan di sisi Allah. Sebab itu ketika itu, jangan fokus pada terowong, fokus pada Allah. Tu Haji. Baik, terima kasih Dr. Daniel, huraian yang sangat baik. Saya nak pergi kepada yang bagi Ustaz Muhammad Zarifi. Mungkin Ustaz mempunyai tambahan maklumat ataupun juga analisis yang ingin Ustaz kongsikan kepada penonton. Silakan. Bila Tuan Haji bertanya Datuk tentang 3 kegelapan tadi, pandangan Abdullah bin Mas'ud tadi, ya Allah, hebatnya Al-Quran. Allah merakamkan kisah orang sukses, iaitulah Nabi Allah Yunus. Mungkin sebelum ni kita mencari di toko-toko kedai buku-buku motivasi. Orang itu berjaya, orang ini berjaya. Tetapi rupanya Al-Quran terlebih dahulu, terlebih awal menceritakan orang sukses. Contohnya Nabi Allah Yunus alaihissalam. Waktu kita murung, waktu kita dihimpit dengan masalah, mungkin kita dibuang kerja. Kita rasa, ya Allah, macam mana aku nak menyara isteri dan anak-anak. Kita rasa inilah penamat dunia kita. Baca kisah Nabi Allah Yunus. Baca kisah Nabi Allah Yunus. Dan sebut, ungkapkan la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh zalimin. Sebut dengan yakin, sebut dengan pasrah, sebut dengan tawakal. InsyaAllah pasti akan datang pertolongan daripada Allah Azza wa Jalla. Kedua, para penonton, ayat ini juga merakamkan kepada kita, mengajar kepada kita bila ditimpa ujian musibah yang besar. Nabi Allah Yunus memberikan petunjuk kepada kita, jangan salahkan orang lain terlebih dahulu. Jangan. Salahkan diri kita terlebih dahulu. Subhanaka inni kuntu minadh zalimin. Ya Allah, Maha Suci Engkau, ya Allah, aku telah menzalimi diri aku, ya Allah. Tidak salahkan umat, tidak salahkan masyarakat, tidak salahkan kaumnya, tetapi menyalah refleksi diri terlebih dahulu. Ini perkara yang kedua yang diajarkan Nabi Allah Yunus alaihi salatu wassalam kepada kita, para penonton. Yang ketiga, para penonton, petang ini halaqah ingin merangsang dalam apa jua posisi yang kita sandang, yang kita ada sekarang ini. Bergeraklah dalam masyarakat, berdakwahlah. Kerana apa? Ini jalan para rasul, para nabi. Mereka berdakwah, mereka menyeru umat untuk kembali kepada Allah Azza wa Jalla. Para penonton, rasa sayang sangat. Usia kita Allah berikan 50 tahun, 60 tahun. Tiba-tiba kita balik kerja, pulang ke rumah, tidur, esok pagi keluar, itu sahaja rutin kita. Para penonton, mari kita letakkan satu azam baharu. Tahun ini, tahun 2020, kita mahu terlibat dengan apa-apa program kemasyarakatan. Mudah-mudahan inilah jalan dakwah yang sedang kita ikut, seperti yang telah dicontohkan oleh Nabi Allah Yunus dan para rasul dan para nabi yang lain. Tuan Haji. Baik, terima kasih Ustaz di atas penambahan pengukuhan yang sangat luar biasa itu tadi yang telah pun diberikan. Sebenarnya itu merupakan cabaran kepada penonton. Cabaran daripada Ustaz Muhammad Zarifi kepada penonton yang harus penonton sambut. Bagaimana untuk meletakkan tahun 2020 ini sebagai satu azam untuk terbabit dengan lebih banyak dalam aktiviti kemasyarakatan, surau, masjid dan NGO serta yang lain. Baik, Dr. Daniel, sebelum kita melabuhkan tirai kita, pengajaran terbesar, ibrah terbesar yang ingin Datuk kongsikan kepada penonton supaya dapat kita pegang kejap-kejap, kita pegang kuat-kuat dalam menghadapi juga dalam kehidupan ini. Silakan.
Ya, terima kasih Tuan Haji, Ustaz yang saya sayangi, tuan-tuan dan puan-puan dihormati lagi dimuliakan. Mungkin di saat penutup ini, kesimpulan saya biarlah berdasarkan sebuah hadis. Riwayat Imam Tirmizi yang bertaraf hasan. Nabi SAW bersabda, "Ittaqillaha haitsu ma kunt wa atbi'i sayyi'atal hasanata tamhuha wa khaliqin nasa bi khuluqin hasan." 3 kita rakam sekarang sedang masuki 2020. 3 formula penting yang ada berkaitan dengan kisah Nabi Yunus tadi yang boleh kita hayati. Pertama sekali, bertakwalah kamu kepada Allah di mana saja kamu berada. Itu mencontohi Nabi Yunus. Bertasbih kepada Allah, kata ulama, sebelum lagi diuji sudah bertasbih. Ingat Allah, berdakwah, ingat Allah, patuh Allah. Malah kata ulama ketika itu baginda sudah bersolat dengan cara solat ketika itu. Tak putus-putus dengan amal soleh. Tiba-tiba diuji berada dalam perut ikan, terus bertakwa. Dia bertakwa kepada Allah sehingga kalaulah kita berada dalam perut ikan paus, katakanlah demikian, terus bertakwa pada Allah, terus minta pada Allah, terus berhubungan dengan Allah di mana saja kita berada. Itu pertama. Dan hadis bahagian kedua, ikutilah apa-apa kesilapan yang pernah kamu buat. Nabi Allah Yunus tidak berdosa, tapi berijtihad, bertindak dengan sesuatu yang Allah kurang senang. Jadi ada sedikit kegelinciran, tapi bukan dosa. Tapi kita berdosa. Maka hadis itu mengingatkan, jika tersilap, jangan berputus asa. Susulinya dengan kebaikan. Maka kesilapanmu akan dipadamkan. Terjatuh, terbuat dosa, ada noda dan dosa, bertobat, ubah kepada kebaikan, dosa tadi terpadam. Seperti Nabi Yunus, tersilap, tergelincir, sedar, terus la ilaha illa ant. Terima kasih Ustaz Zarifi, peringatan penting. Tidak mengutuk orang itu, orang ini, malah tidak mengutuk umat, menyalahkan diri sendiri. Ana yang zalim, ana menzalimi diri sendiri. Itu yang kedua. Tersilap, okey. Tapi okey macam mana? Taubat, perbaiki diri. Nabi kata insya-Allah kesilapan itu Allah padamkan. Dan yang ketiga, wa khaliqin nasa bi khuluqin hasan. Bergaul dengan orang tapi bergaul dengan cara yang baik. Baginda bergaul dengan umat dengan suasana dakwah, cuba mengubah mereka ke arah kebaikan. Kita pun mencontohi itu. Bergaul dengan kebaikan dan jangan lupa dakwah seperti yang kita sebutkan awal-awal tadi. Itulah 3 formula kita ambil dari hadis. Semoga itu kesimpulan untuk kita petang ini, insya-Allah Tuan Haji. Penonton yang dimuliakan, Nabi Yunus alaihissalam telah pun berada di dalam ujian yang sangat hebat. Dan daripada apa yang telah pun dipelajari kita pada petang ini menunjukkan bahawa masih ada sinar dan harapan dalam menghadapi ujian dalam kehidupan kita. Jangan kita menganggap bahawa segala-galanya telah pun berakhir, segala-galanya telah pun tamat. Pelajari dan renunglah apa yang dilalui oleh Nabi Yunus alaihissalam. Sematkan dalam diri dan kekuatan hidup kita, insya-Allah kita boleh melaluinya dengan penuh kejayaan. Penonton yang dimuliakan, terima kasih di atas perhatian anda. Jumpa lagi pada minggu depan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.